Jom belajar kepelbagaian organisma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Jom belajar bersama-sama dengan cikgu. Berbalik kepada gambar tadi, ianya merujuk kepada kepelbagaian haiwan dan tumbuh-tumbuhan. Pada hari ini, kita akan belajar tajuk kepelbagaian organisma. Jom sama-sama kita terok ke hutan bersama-sama dengan cikgu. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah membincangkan tentang biodiversiti. Kriteria kejayaan yang pertama, menyatakan maksud biodiversiti. Yang kedua, menerangkan tentang kepentingan biodiversiti. Biodiversiti berasal daripada perkataan bio. Apa maksud bio? Bio ialah benda hidup. Diversity pula bermaksud pelbagai. Jadi, biodiversity ialah kepelbagaian organisma sama ada mikroorganisma, haiwan ataupun tumbuhan. Semua benda hidup dikenali sebagai organisma. Pelajar ingat tu ya. Biodiversiti wujud akibat kepelbagaian habitat dan cuaca. Jom cikgu bawa kamu ke beberapa habitat. Malaysia mempunyai kepelbagaian organisma yang tinggi. Dianggarkan jumlah spesies mencecah 174,000. Ini menjadikan Malaysia salah satu daripada 12 buah negara mega biodiversiti. Apakah faktor-faktor yang menyumbang kepada kepelbagaian biodiversiti di Malaysia? Terdapat dua faktor iaitu yang pertama, iklim khatulistiwa, panas dan lembap sepanjang tahun, dan yang kedua, hutan hujan tropika. Iklim dan habitat ini sangat sesuai untuk pertumbuhan dan pembiakan hidupan. Sekarang kita akan belajar kepentingan biodiversiti. Yang pertama ialah sebagai sumber makanan. Haiwan dan tumbuhan membekalkan pelbagai sumber makanan kepada manusia. Kita makan daging ayam, daging lembu, buah-buahan dan sayur-sayuran. Yang kedua ialah keseimbangan alam. Kita nutrien, pendubungaan dan interaksi di antara organisma mewujudkan keseimbangan alam. Yang ketiga ialah tempat rekreasi. Kawasan yang kaya dengan biodiversiti boleh dibangunkan sebagai tempat rekreasi. Yang keempat ialah perubatan. Tumbuhan herba digunakan secara meluas dalam pembuatan ubat-ubatan dan kosmetik. Yang kelima ialah bahan mentah industri. Kayu balak, buluh dan rotan ialah contoh hasil hutan yang digunakan untuk membuat alat muzik, perabot serta membina bangunan. Yang keenam ialah pendidikan.
manusia mengembangkan ilmu pengetahuan dan mencipta teknologi terkini melalui penyelidikan saintifik terhadap mikroorganisma, haiwan dan tumbuhan. Memandangkan biodiversiti sangat penting kepada kita, maka langkah memelihara dan memeliharanya mesti dilakukan. Langkah yang pertama ialah mengharamkan pembunuhan atau pemerdagangan haiwan dan tumbuhan yang endemik dan terancam melalui Akta Perlindungan Hidupan Liar 1972. Apakah yang dimaksudkan dengan spesies endemik? Spesies endemik ialah spesies yang hidup berkelompok di habitat yang terbatas di sesebuah lokasi tertentu. Jom kita lihat spesies endemik di Malaysia. Kaedah yang kedua ialah melindungi habitat dengan mewujudkan Kaedah yang ketiga ialah melalui program pembiakan. Semua pelajar faham video PDPC daripada cikgu. Sehingga berjumpa lagi. Jutaan terima kasih saya ucapkan kepada semua subscribers. Tidak kira di mana anda berada, teruskan sokongan anda kepada channel saya. Jangan lupa like, komen, subscribe dan aktifkan notifikasi lonceng agar anda tidak terlepas video terbaru daripada saya. Terima kasih kerana menonton video ini. Terima kasih.